Try. Try. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hathu 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata 'ala al-khair ibtigha' wajhillah wa qurbihi wa thawabihi. Allahumma arzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa pada malam hari ini dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan kita sama-sama berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati kehidupan kita, senantiasa diberkahi kehidupan kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita, baik yang kecil ataupun yang besar, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa-dosa kita, kesalahan-kesalahan kita, dan juga kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kedua orang tua kita dan kepada semua juga guru-guru kita, mudah-mudahan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sempena dengan bulan Syaban ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita di bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi syahr Syaban wa ballighna Ramadan, amin Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebentar tadi saya telah pun buat live streaming, tetapi dikhabarkan live streamingnya kurang cantik sebab ada sedikit kameranya tidak betul. Jadi ini telah pun diperbetulkan, alhamdulillah, mohon maaf. Dan seperti yang telah pun saya jelaskan pada semalam, bahawasanya pada setiap hari Rabu, pada hari Rabu malam Khamis selepas solat maghrib, saya ada kuliah sirah, kuliah sejarah Islam di Masjid Khalid, dekat dengan rumah saya di daerah Jucat ini. Tetapi keadaan, condition dan situation kita tidak mengizinkan untuk kita mengadakan kuliah, mengadakan majlis di masjid. Maka saya mengambil keputusan, dan setelah bermusyawarah dengan pihak masjid, maka insya-Allah pada setiap hari Rabu malam Khamis saya akan mengadakan kuliah maghrib dengan saya sambung kuliah saya. Dan sebenarnya kuliah sirah ini telah pun berlangsung di Masjid Khalid sudah lama, lebih daripada setahun. Pada awalnya kita memulakan kuliah itu dengan kita membaca kitab Ar-Rahiqul Makhtum yang memberikan kita pengetahuan berkenaan ilmu sejarah Islam, iaitu tatkala bagaimana Nabi SAW diciptakan, dan bagaimana Nabi SAW termasuk dalam golongan orang-orang Arab Quraisy, dan juga bagaimana baginda Nabi SAW daripada suku bangsa Quraisy dan keturunan Bani Adnan. Dan sampailah Nabi SAW diciptakan, dan sampailah Nabi diutuskan, dan sampailah Nabi hijrah ke kota Madinah, dan sampai Nabi masuk kembali ke kota Mekah, iaitu terjadi hari penaklukan kota Mekah, dan sampailah Nabi wafat. Dan setelah itu kita sambung lagi kuliah sirah kita ini dengan kitab Tarikh Al-Khulafa. Tarikh Al-Khulafa ini adalah kitab yang berkenaan tentang sejarah Islam juga, tetapi disusun oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimallahu ta'ala. Kitab Tarikh Al-Khulafa ini menceritakan berkenaan tentang sejarah Islam setelah baginda Nabi SAW wafat. Ia menceritakan berkenaan tentang 3 empire yang besar. Satu, iaitu kita kenali dengan Khulafaur Rashidin, iaitu 4 orang yang mulia, sahabat-sahabat Nabi SAW, iaitu
dimulai dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab yang keduanya, yang ketiga dan keempat Sayyidina Uthman bin Affan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Setelah itu barulah pindah tangan kepada pemerintahan yang disebut dengan dipimpin oleh Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan, dipimpin oleh cucu Nabi SAW Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, sampailah terjadi suatu pemerintahan yang baru di dalam agama Islam yang disebut dengan Daulah Bani Abbasiyah, yang telah pun sama-sama kita pelajari di sewaktu di Masjid Khalid, iaitu yang memulakan Daulah Abbasiyah ini adalah cucunya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ya, cucunya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dan setelah selesainya Empire Abbasiyah, naik pula Empire Bani Umayyah, ya, naik pula Empire Bani Umayyah. Maka Empire Bani Umayyah ni panjang sekali kisahnya para jemaah sekalian, ya, panjang sekali kisahnya. Sampailah kita sekarang ini kepada Empire Bani Umayyah, ya, kerajaan Bani Umayyah yang memegang tampuk pimpinan agama Islam, ya, banyak sekali khalifah-khalifahnya, ya. Maka kita sampai kepada bab yang memperjelaskan tentang Sayyidina Al-Makmun, ya, Sayyidina Al-Makmun radhiyallahu an, ya. Di antara, ya, penghujung daripada bab Sayyidina Al-Makmun ini radhiyallahu an, beliau juga setiap daripada khalifah-khalifah ini mereka ada meriwayatkan beberapa hadis-hadis daripada Nabi SAW, ya. Ini adalah ajaran-ajaran yang mereka tinggalkan, ya. Ada yang bertanya kepada saya, Ustaz, kenapa kerajaan Islam itu berubah tangan, ya? Dulu di zaman Khulafa Ar-Rashidin, ya, setelah itu pindah ke Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan, setelah itu pindah kepada Sayyidina Yazid bin Sayyidina Yazid bin Muawiyah, ya, sampailah terjadi dan sebagiannya. Ini semua para jemaah sekalian adalah gejolak yang boleh kita katakan gejolak politik, ya. Di zaman Nabi SAW pun, ya, bila Nabi SAW wafat sudah terjadi gejolak politik. Nabi wafat sudah banyak orang yang murtad, ya. Sebab itu bila Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dilantik menjadi khalifah, ya, dilantik menjadi khalifah, tugas pertama yang dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq adalah apa? Beliau memerangi orang-orang yang murtad, ya, memerangi orang-orang yang murtad, ya. Dan apabila beliau wafat diganti dengan Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an wafat bagaimana? Wafat dibunuh oleh seorang yang bernama Abu Lu'lu' ataupun Abu Lu'lu'ah. Dan wafatnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab tatkala beliau mau memimpin solat subuh. Waktu pagi hari gelap, bila beliau angkat takbir, maka ditusuklah, tercocoklah, ya, perut Sayyidina Umar itu berkali-kali, ya. Begitu juga dengan Sayyidina Uthman bin Affan, wafat dia juga dibunuh, ya, tatkala beliau lagi dalam membaca Al-Quran. Begitulah seterusnya, khalifah demi khalifah, khalifah demi khalifah, sampai khalifah ada satu khalifah yang namanya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an. Beliau juga merupakan cucu kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab, tetapi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an ini dijelaskan dalam beberapa keterangan-keterangan sejarah Islam, apabila beliau dilantik menjadi khalifah diperjelaskan seolah-olahnya inilah Khulafa Ar-Rashidin yang kelima, katanya, ya. Kerana apa? Ucapan pertama yang keluar daripada mulut beliau, ya, ucapan pertama yang keluar daripada mulut beliau iaitu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an, bila beliau dilantik menjadi khalifah, ucapan pertama keluar daripada mulut beliau adalah apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, saya ulang sekali lagi, ucapan pertama yang keluar daripada mulutnya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selalu kita dengar orang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un adalah apa? Apabila orang itu tertimpa musibah, ataupun orang itu tertimpa tertimpa kematian,
ya, tertimpa musibah ataupun tertimpa kematian. Tetapi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz apabila dilantik menjadi khalifah, beliau mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya. Kenapa saya ketawa para jemaah yang dirahmati Allah? Apakah tujuannya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz itu sampai mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Beliau dilantik menjadi khalifah, tetapi kenapa beliau seolah-olah menerima ataupun terjadi satu musibah besar, ya, musibah besar, ya. Bila ditanya kenapa engkau mengucapkan demikian, apa kata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu? Beliau memperjelaskan, ya, dalam banyak sekali keterangan para alim ulama tarikh, ulama-ulama sejarah memperjelaskan apa? Beliau memperjelaskan demi ayah dan ibuku, ya, dan demi jiwa ragaku di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, ya, wallazi nafsi biyadihi, ya. Sekiranya kalau aku tahu diri aku ini akan dilantik menjadi khalifah, maka aku akan minta kepada ibuku supaya aku tidak dilahirkan. Kenapa saya ketawa para jemaah sekalian? Sebab apa? Ya, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz merasakan dirinya tidak layak untuk menjadi khalifah, tetapi sebenarnya beliau layak. Nah, inilah dia pelajaran yang boleh kita dapat. Salah satu pelajaran dalam sejarah Islam yang boleh kita dapat, lihat cara orang-orang yang terdahulu. Mereka layak menjadi khalifah, tetapi mereka tidak mahu. Kerana apa? Menjadi seorang pemimpin itu bukan senang, ya, bukan senang, ya. Seperti sekarang ini, dari tadi petang saya buka kitab Tarikh Khulafa ini, mengulang kaji, baca sana dan sini, buka lagi kitab-kitab yang lain. Sebab apa? Saya akan menyampaikan pengajian sejarah, maka ini merupakan satu tanggungjawab yang besar. Kalau salah ucapan saya dan salahlah cerita saya, maka akan timbul suatu fitnah, akan timbul suatu musibah. Ini dia, ya. Sama juga seperti ada sebahagian ulama-ulama itu mereka layak menjadi mufti, tapi mereka tak mahu. Mereka layak menjadi imam, tapi mereka tidak mahu. Bahkan ada juga sebahagian daripada orang-orang alim yang mana mereka itu ilmu mereka Masya Allah sangat-sangat alim, tapi mereka tidak mahu diri mereka itu dipanggil sebagai seorang ustaz, seorang syekh, seorang maulana, seorang guru. Biar mereka menjadi orang biasa saja. Kata begitulah dia, ya, begitulah dia, ya, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an. Maka sampailah kita kepada bab yang memperjelaskan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Al-Makmun, ya. Berkata Imam Baihaqi rahimallahu taala di dalam kitab Tarikh Al-Khulafa, saya mendengar Imam Abu Abdullah Al-Hakim berkata, saya mendengar Abu Ahmad As-Sayfi, saya mendengar Ja'far bin Abu Uthman At-Tayalisi berkata, saya menunaikan solat asar di suatu tempat yang luas bersama Al-Makmun pada hari Arafah. Setelah mengucapkan salam, orang-orang takbir bersama-sama. Saya melihat Al-Makmun yang ada di belakang berkata, janganlah ribut wahai orang-orang yang bodoh. Hari Abu Qasim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Qasim adalah apa? Adalah gelarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Pada hari raya Aidil Adha adalah besok. Tatkala hari raya Aidil Adha tiba, saya datang untuk mengerjakan solat. Al-Makmun naik ke mimbar, lalu dia memuji Allah dan berkata, Allah Maha Besar, iaitu Allahu Akbar. Segala puji bagi Allah dengan pujian yang banyak, ya, alhamdulillah, ya, iaitu pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah, iaitu subhanallah, ya, di waktu pagi dan petang. Telah berkata kepada kami Husain bin Bashir, telah berkata kepada kami Ibnu Syubramah dari Asy-Sya'bi, dari Al-Barra bin Azib, dari Abu Burdah bin Tayyar, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man dzabaha qabla an yusalliya fa innama huwa lahmun, wa man dzabaha ba'da an yusalliya faqad asaba sunnah. Barang siapa yang menyembelih hewan ternak sebelum solat Id, maka itu adalah daging biasa, ya, yang dipersembahkan.
Dan barang siapa yang menyembelih binatang kurban setelah solat, maka dia telah mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Al-Maqmun, ya, boleh kita faham bahawasanya diajarkan kita bahawasanya apabila datang Idul Adha, ya, sebentar lagi akan datang Idul Fitri, sebelum Idul Fitri bulan Ramadan, ya, datang Idul Adha, disunahkan bagi umat Islam itu melaksanakan udhiyah, iaitu melaksanakan ibadah korban, ya. Bagi orang yang mampu untuk melaksanakan ibadah korban, maka laksanakan ibadah korban, ya, pahalanya besar. Diperjelaskan oleh para alim ulama bagaimana besarnya pahala orang melaksanakan ibadah korban. Besarnya pahala orang melaksanakan ibadah korban adalah satu, iaitu banyaknya pahala seperti banyak bulu yang ada di binatang korban tersebut. Satu. Yang kedua, cepatnya pahala korban itu mengalir kepada orang tersebut adalah bila disembelih, darah korban itu memancut keluar dengan deras, dengan cepat. Maka begitulah cepatnya pahala korban itu sampai kepada orang yang melaksanakan ibadah korban, ya, ibadah korban. Maka diperjelaskan dalam hadis tadi yang kita dengar bahawasanya yang dinamakan ibadah korban itu dilaksanakan selepas solat Id, selepas solat hari raya, bukan sebelum solat, ya, bukan sebelum solat. Kalau dilaksanakan sebelum solat, maka ia bukanlah ibadah korban, tetapi ibadah sembelihan biasa saja, ya. Sembelihan macam mana? Ya, mungkin kita sembelih, kita makan gitu saja, ya, bukan dinamakan udhiyah, bukan dinamakan korban. Begitulah dia, ya, begitulah dia. Dan bagi orang yang ada kemampuan, laksanakan ibadah korban. Satu orang boleh melaksanakan ibadah korban pada kambing, seekor kambing. Satu orang satu kambing. Kalau untuk lembu, 7 orang, ya, 7 orang satu ekor lembu, ya. Kalau ada 8 orang nak buat lembu juga, para alim ulama jelas sebut jangan. 7 orang biar maksimumnya adalah lembu, yang lagi satu yang ke-8 buat kambing. Kalau ada kurang daripada 7, 6 orang, 5 orang, mereka tidak mahu buat kambing, mereka nak buat lembu, boleh ke tak boleh? Boleh. Diperjelaskan oleh para alim ulama. Hakadha, begitulah dia. Begitulah dia. Maka diperjelaskan juga dalam hadis tersebut, Allah Maha Besar, segala puji bagi Allah, Maha Suci Allah di waktu pagi dan petang. Ya Allah, perbaikilah diriku dan perbaikilah perkara ini dengan tanganku. Imam Al-Hakim radhiyallahu an berkata, ya, Imam Al-Hakim adalah penyusun kitab Al-Mustadrak, memperjelaskan hadis ini tidak kami riwayatkan kecuali dari Abu Ahmad. Dia dalam pandangan kami adalah orang yang terpercaya dan sangat kredibel, dan dalam dadaku masih tergugat sesuatu tentang hadis tadi hingga saya paparkan masalah ini kepada Abu Al-Hasan Ad-Daruqutni. Dia berkata riwayat ini dalam pandangan kami adalah sahih yang diriwayatkan oleh Ja'far. Dan saya berkata, ya, kepada Ad-Daruqutni, iaitu Imam Hakim berkata kepada Imam Ad-Daruqutni, apakah ada juga orang yang sama-sama meriwayatkan hadis semisal selain daripada syekh kita iaitu Abu Ahmad? Dia berkata, ya, ada. Lalu dia membacakan sebuah riwayat, telah berkata kepada saya Al-Wazir Abu Al-Fadl Ja'far bin Al-Furat, telah berkata kepada saya Abu Al-Husain Muhammad bin Abdul Rahman Al-Ruzabari, telah berkata kepada kami Muhammad bin Abdul Malik At-Tarikhi. Ad-Daruqutni berkata, tidak ada seorang pun dalam sanad itu kecuali orang-orang yang terpercaya. Telah berkata kepada kami Abu Ja'far At-Tayalasi, telah berkata kepada kami Yahya bin Ma'in, dia berkata saya mendengar Al-Maqmun berkata, kemudian dia menyebutkan khutbah di atas dan menyebutkan hadis yang dia riwayatkan. Imam As-Suli rahimallahu ta'ala juga berkata, telah berkata kepada kami Ja'far At-Tayalasi, telah berkata kepada kami Yahya bin Ma'in, dia berkata Al-Maqmun berkhutbah di hadapan kami pada hari Jumaat di Baghdad, ya, Baghdad. Empire Islam iaitu Bani Umayyah, mereka punya, boleh dikatakan headquarters mereka ada di kota Baghdad. Kota Baghdad iaitu kota apa? Kota sekarang dah masuk dalam wilayah negeri Iraq,
Ya, yang terkenal kota Baghdad itu ada beberapa makam-makam orang-orang wali-wali Allah besar. Ya, di antaranya seperti Imam Qutbur Rabbani, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, dan juga banyak lagi, ya, banyak lagi makam-makam orang-orang aulia Allah yang ada di kota Baghdad, di kota Iraq sana. Al-Maqnun berkhutbah di hadapan kami pada hari Jumaat di kota Baghdad. Hari itu bertepatan dengan hari Arafah. Tatkala dia selesai solat dan mengucapkan salam, orang-orang sama-sama bertakbir. Orang-orang sama-sama bertakbir. Al-Maqnun juga tidak suka dengan apa yang mereka lakukan. Lalu dia melompat dan berpegang pada tiang sambil berkata, "Jangan lakukan perbuatan ini, wahai orang-orang yang bodoh. Takbir apakah ini? Ini adalah takbir yang dilakukan pada hari yang tidak tepat." Ya, telah berkata kepada kami Husaim dari Mujahid Asy-Sya'bi dari Abdullah bin Abbas bahawa Rasulullah SAW mengucapkan talbiyah hingga dia melempar jumrah Aqabah ataupun jamrah Aqabah, sedang takbir adalah pada besok siangnya setelah talbiyah selesai, insya-Allah. Begitulah dia, ya, diajarkan kepada kita berkenaan tentang kalau orang itu melaksanakan, ya, if anyone perform Hajj, ya, they will also perform Arafah, wukuf in Arafah, wukuf in Arafah, and they will perform the Arafah wukuf on the day. They will pray Zuhur and Asar, empat rakaat. Apa pula saya cakap orang putih ni tak, maaf para jemaah sekalian, ya. Dan setelah selesai di wukuf di Arafah, mereka akan keluar daripada Arafah. Bila agaknya mereka keluar daripada Arafah? Seafdal-afdalnya setelah matahari terbenam, ya, seafdal-afdalnya setelah matahari terbenam. Maka mereka akan berangkat ke mana? Mereka akan bermabit di Musdalifah, ya, sambil mengutip batu untuk mereka melontah jamrah pada malam tersebut, dan juga mereka akan melontah jamrah pada hari Tashrik, iaitu tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah. Maka pada tanggal 10 itulah hari Eid, hari raya. Maka disunahkan kita bertakbir, ya, bertakbir. Para alim ulama memperjelaskan sunnah kita bertakbir, ya, pada malam hari raya. Sunnah kita bertakbir pada malam hari raya sampailah tanggal 13 Zulhijjah, ya, dan terakhir sekali kita boleh bertakbir iaitu waktu solat asar. Selesai daripada solat asar, ya, bila kita itu sudah selesailah waktu untuk kita bertakbir hari raya pada tanggal 13 daripada bulan Zulhijjah, ya. Setelah maghrib sudah tidak disunahkan untuk kita bertakbir, ya, sudah tidak disunahkan untuk kita bertakbir. Sepanjang kita berada di Arafah, waktu wukuf tanggal 9 Zulhijjah itu, bukannya kita bertakbir, tapi kita kita membaca talbiyah, ya. Kita membaca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, Allahu akbar, ya, Allahu akbar. Bila sebut Arafah, sebut wukuf, sebut jamrah, sebut talbiyah, ya, teringat waktu menunaikan ibadah haji, ya, ibadah umrah. Tapi apa nak buat, ya, kita boleh lihat sendiri di social media, kita boleh lihat sendiri di Facebook keadaan di kota Mekah, keadaan di kota Madinah sunyi sepi kerana wabak penyakit yang melanda ini. Jadi apa kita boleh buat? Kita hanya menadah tangan kepada Allah Ta'ala agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala angkat wabak penyakit ini, agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima amal ibadah kita semua, agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima taubat kita. Banyak-banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, banyak-banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahumma hafazil haramain syarifain, ya Allah, peliharalah dua kota haram yang mulia, peliharalah Masjidil Haram, peliharalah Masjid Nabawi, peliharalah Masjidil Aqsa. Amin, Allahumma amin. Diperjelaskan juga di dalam beberapa lagi keterangan-keterangan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Al-Maqmun, ya, bahawasanya banyak lagi hadis-hadis. Maka saya petik salah satu daripada hadis-hadis
tersebut, banyak sekali riwayat-riwayatnya. Maka dengan akhirnya bab daripada Sayyidina Al-Maknun, maka selesailah bab pembicaraan tentang tahta yang dipimpin oleh Al-Maknun di dalam pemerintahan agama Islam dari pemerintahan Bani Umayyah, Daulah Bani Umayyah. Maka kita akan pindah kepada satu bab lagi yang baru, ya, juga masih lagi di dalam bab Daulah Bani Umayyah, yang memperjelaskan Al-Mu'tasim Billah Abu Ishaq Muhammad Ar-Rashid, ya. Al-Mu'tasim Billah Abu Ishaq Muhammad Ar-Rashid. Diperjelaskan Al-Mu'tasim Billah ataupun Abu Ishaq Muhammad Ar-Rashid dilahirkan pada tahun 180 Hijrah. Demikianlah menurut Imam Az-Zahabi radhiyallahu an. Namun Imam Asyuli menyatakan bahawa dia dilahirkan pada bulan Syaban pada tahun 178 Hijrah. Ini ada perbezaan pendapat para alim ulama. Ibunya adalah seorang daripada hamba sahaya yang telah dimerdekakan, yang lahir di kota Kufah. Namanya adalah Maridah. Dia adalah seorang wanita yang mendapat perhatian besar daripada Ar-Rashid, dan dia meriwayatkan dari ayahnya dan dari saudaranya Al-Maknun. Sedangkan orang-orang yang meriwayatkan darinya adalah Ishaq Al-Musalli, Hamdun bin Ismail dan yang lainnya. Al-Mu'tasim sendiri dikenali sebagai lelaki yang pemberani, kuat, memiliki kemauan yang keras, namun tidak berilmu. Ya, tadi saya jelaskan, ya, sudah terjadi zaman Bani Umayyah ni, sudah macam-macam politik terjadi, ya, sampai terjadi fahaman-fahaman yang agak membimbangkan, ya. Sampai-sampai ada juga sebahagian daripada kisah-kisah Daulah Bani Abbas, Daulah Bani Umayyah ini, banyak ada juga ulama yang tidak setuju dengan pendapat khalifah pada masa tersebut. Maka ulama itu dipenggal kepalanya, ulama itu dibunuh kepalanya. Ya, diperjelaskan di dalam zaman pemerintahan Daulah Bani Umayyah, inilah zamannya Imam Abu Hanifah juga pernah dipenjara, ya. Imam Abu Hanifah juga pernah dipenjara, ya, pernah dipenjara. Maka begitulah dia, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terjadi macam-macam lah, ya, gejolak-gejolak politik yang, kalaulah zaman sekarang boleh terjadi gejolak politik, maka ia bukan suatu benda yang baru, ya. Ia bukan suatu benda yang baru, tapi apa? Adalah benda yang lama. Adalah benda yang lama. Di zaman Nabi SAW sendiri terjadi gejolak politik, ya, mengadu domba, ya, sampai terjadi peperangan di zaman Nabi SAW. Perang yang pertama yang masyhur kita tahu, perang apa? Perang Badar. Yang kedua adalah perang Uhud, ya, dan seterusnya, sampai ada beberapa kisah-kisah di zaman Nabi SAW kita dengar pun sedih, ya, seperti wafatnya Sayyidatina Khadijah, wafatnya siapa, wafatnya Sayyidina Hamzah radhiyallahu an, ya, dan sebagainya. Maka sebab itu baginda Nabi SAW ada pernah bersabda, ya, Nabi menasihatkan kepada kita. Hadisnya agak panjang sikit, tapi apa yang boleh kita ambil istifadah daripada hadis itu, Nabi SAW bersabda apa? Barang siapa, man minkum ya'ish, ya, barang siapa di antara kamu yang hidup selepas aku, iaitu selepas Nabi wafat tu dia akan hidup, fasayara ikhtilafan katsira, maka engkau akan mendapati, ya, lebih tepat lagi mungkin boleh dimaknakan, engkau dapat menyaksikan, ya, banyak sekali ikhtilafan katsira, banyak sekali apa? Perbezaan-perbezaan yang banyak. Nabi SAW
minta maaf, menguap sikit, ngantuk sikit, minta maaf pada jemaah sekalian. Nabi SAW telah pun menasihatkan kepada kita, ya, barang siapa yang hidup setelah Nabi wafat, maka dia akan dapat melihat macam-macam kejadian. Nabi jelaskan ikhtilafan. Ikhtilaf di sini artinya apa? Macam-macam perbezaan. Dan Nabi tambah lagi kathira, banyak. Jadi apa Nabi SAW nasihatkan kepada kita? Nak selamat, caranya satu saja. Nak selamat, caranya satu saja. Bagaimana? Nabi SAW memperjelaskan, ya, genggamlah kamu ajaran aku ini seperti kamu genggam dengan gigi geraham kamu. Gigi kita yang kat dalam ni, bila kita makan, kita gigit, ya, kita genggam kan, maka begitulah dia. Ajaran Nabi SAW ni genggam dengan seperti kita gigit gigi geraham kita. Maksudnya apa? Pegang kuat-kuat, sungguh-sungguh pegang ajaran Nabi SAW. Dan Nabi SAW menasihatkan apa? Fa'alaikum bisunnati, ya, maka hendaklah kamu apa? Mengikuti ajaran Nabi SAW. Ikut ajaran Nabi SAW, sekecil apa sekalipun ikut. Jangan pernah kita tidak ikut ajaran Nabi SAW. Maksud ikut di sini apa? Amalkan, jangan kita tinggalkan. Salah satu yang perlu untuk kita amalkan, Nabi SAW menasihatkan kepada kita apa? Supaya kita banyak-banyak apa? Istighfar. Nabi SAW istighfar. Di dalam hadis diperjelaskan, ada dua riwayat yang masyhur. Ada yang memperjelaskan Nabi SAW beristighfar satu hari satu malam sebanyak 100 kali. Ada riwayat memperjelaskan sebanyak 70 kali. Yang perlu untuk kita tanyakan kepada diri kita di sini bukan masalah 100 ataupun 70 yang mana ada riwayat hadis, tapi yang perlu untuk kita tanya kepada diri kita ni satu hari satu malam berapa kali istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak zaman sekarang orang-orang yang begitu habis solat beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, bangun dengan tanpa istighfar, dengan tanpa berwirid, ya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Itu ada hadis daripada Nabi SAW memperjelaskan apa? Apabila kita solat maghrib dan solat subuh, ya, habis daripada solat maghrib dan solat subuh, baca ini la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir sebanyak 10 kali, dan jangan bergerak duduk kita. Dan ada riwayat hadis memperjelaskan apa? Nabi SAW setiap kali habis daripada solat, Nabi tak pernah lepas membaca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'ala dzal jalali wal ikram. Nabi SAW tak pernah lepaskan bacaan doa ini. Tapi banyak zaman sekarang orang sudah tidak mau membacanya. Dan Nabi SAW apa? Setiap daripada habis solat, ada riwayat memperjelaskan Nabi SAW membaca ayatul kursi, ya, yang kita sebut ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, ya, sampailah akhir. Dan Nabi SAW meneruskan dengan apa? Berzikir sebanyak 33 kali subhanallah, sebanyak alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar. Ini Nabi SAW baca ini. Ya. Dan juga terdapat riwayat-riwayat hadis yang memperjelaskan apa dia? Memperjelaskan barang siapa yang beristighfar kepada Allah Ta'ala dengan dua macam sighah, dua macam istighfar. Pertama, istighfarnya pada pagi hari menjelang masuk waktu subuh, dan yang kedua, istighfarnya pada malam hari menjelang masuk waktu maghrib. Istighfarnya dengan dua macam. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim al-hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaihi rabbighfirli. Ya, ini istighfar ini dibaca sebanyak 27 kali. Pahalanya adalah apa? Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa orang yang beristighfar ini. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim al-hayyul qayyum alladzi la yamutu wa atubu ila rabbighfirli sebanyak 27 kali menjelang waktu subuh dan menjelang waktu maghrib.
pahalanya ialah Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa orang yang beristighfar ini walaupun dosanya itu banyak seperti buih di lautan. Dan istighfar yang kedua pula, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Ini dia. Sebanyak 27 kali juga. Menjelang waktu subuh dan menjelang waktu maghrib. Apa ganjaran pahalanya? Ganjaran pahalanya ialah Allah Ta'ala mengampunkan dosa orang yang beristighfar ini dengan banyak bilangan orang-orang mukminin dan orang-orang mukminat. Ini diajarkan oleh Nabi SAW. Tapi kita sedih zaman sekarang, kita lihat berapa ramai orang yang mau beristighfar, berapa ramai orang yang mau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita lihat para jemaah sekalian, kita lihat keadaan zaman sekarang ini dengan wabak penyakit, ya, melanda sana sini, ya. Mana pergi kekuasaan kita? Mana pergi kepandaian kita? Mana pergi kehebatan kita? Mana pergi kita punya segala-galanya? Mana? Dengan wabak penyakit saja Allah Subhanahu wa taala turunkan. Hancur segala-galanya. Hancur segala-galanya, hancur. Rosak. Rosak bagaimana? Apa yang maksud saya rosak? Ya, pekerjaan rosak, ya, banyak orang mengeluh, ekonomi terganggu dan sebagainya, ya. Apa lagi, bermacam-macam lagi lah, ya. Kalau kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah, ya, pada ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? Innallaha la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak malu untuk membuat perbandingan dengan apa saja, seperti ba'udah, kata Allah taala. Apa itu ba'udah? Nyamuk, hingga ke sesuatu yang lebih dari ma fawqaha, ya, ba'udatan fama fawqaha, sehingga Allah Subhanahu wa taala tidak malu membuat perbandingan apa saja seperti seekor nyamuk hingga ke sesuatu yang lebih daripadanya, kerana perbuatan itu ada hikmahnya, iaitu kalau orang-orang yang beriman faya'lamuna annahul haq min rabbihim, iaitu kalau orang-orang yang beriman maka mereka mengetahui bahawa perbandingan itu benar dari Tuhan mereka. Maka Allah tak malu. Kenapa Allah jelaskan nyamuk, ya? Kita lihat para jemaah sekalian, pernah dulu negara kita dilanda sebuah penyakit yang disebut dengan apa? Penyakit daripada nyamuk tersebut, ya. Penyakit daripada nyamuk tersebut apabila digigit maka akan jadi demam. Kalau imun sistem seseorang itu tidak kuat, dia akan mati. Nyamuk saja. Kalau kita tidur para jemaah sekalian, kita tidur, walaupun ya rata-rata di rumah-rumah kita, di tanah air kita di Singapura ini, rata-rata orang semua tidur di atas katil dengan berselimut, tilam yang empuk, dengan berkipas, dengan berekon. Kalau ada nyamuk, bagaimana? Apakah lena kita tidur? Tidak lena kita tidur. Terganggu. Nyamuk, kita cuba bila nyamuk itu terbang, kita tepuk, tengok ada mati seekor nyamuk. Agak-agak nyamuk dengan badan kita siapa lagi besar? Ya? Pernah kita terfikir agak-agak jantung nyamuk tu macam mana, ya? Pernah kita terfikir, ya, apa makanan nyamuk? Nyamuk suka dengan darah kita lah. Mungkin darah kita sedap kot, wallahu a'lam, tak tahu, ya. Tapi bila apa? Digigit oleh nyamuk, akhirnya jadi apa para jemaah sekalian? Kita boleh kena sakit. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, maka begitulah dia. Banyak-banyak kita ya. Nabi SAW nasihatkan kepada kita, fa'alaikum bisunnati. Ya, fa'alaikum bisunnati. Ya, betul-betul pegang ajaran Nabi SAW. Ajaran pegang berarti apa? Amalkan. Maksud amalkan di sini, sudah tak perlu kita banyak cerita, tak perlu kita banyak tanya.
Banyak tanya, macam mana tu Ustaz? Tak perlukan. Zaman sekarang banyak sekali orang cuba membahas apakah ini boleh, ini tak boleh, ini bid'ah, ini tidak, dan sebagainya. Tak perlu untuk kita bahas. Ya, nanti minta maaf para jemaah sekalian, ya. Minta maaf lah. Nanti sebentar lagi datang bulan Ramadan. Ini kita sedang sibuk-sibuknya, sedang gawatnya, sedang bahayanya virus penyakit ini. Boleh mematikan ini. Seharusnya kita tolak tepi semua apa perbezaan-perbezaan yang ada, tolak tepi. Ya, nanti sibuk ada orang nanti datang bulan Ramadan. Sibuknya apa? Ditanya, ya, awak sembahyang tarawih berapa rakaat? Saya kadang-kadang malas nak jawab benda ni, malas saya nak jawab. Ya, malas saya nak jawab. Ada dia jelaskan apa? Oh, saya sembahyang tarawih 8 rakaat. Yang ini sembahyang tarawih 20 rakaat. Dah mula nanti. Yang 8 memperjelaskan apa? Yang 20 ni bid'ah, Nabi tak buat. Yang 20 pula memperjelaskan, yang 8 pun bid'ah, Nabi tak buat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balik pada asal. Bulan Ramadan bulan apa? Bulan ibadah. Maka tak perlu untuk kita nak menyalah-nyalahkan orang. Biarlah dia nak buat tarawih 8 rakaat. Oh, agama Islam mengajarkan kepada kita, Nabi SAW mengajarkan kepada kita apa? Sangka baik, husnuzan billah wa husnuzan bi'ibadillah. Sangka baik kepada Allah dan sangka baik kepada makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa dia buat 8? Oh, dia nak pergi kerja malam. Khalas, sudah, masih kalam, khalas. Enta malak dakhal takallam ala nas. Minta maaf, terkeluar bahasa Arab saya. Apa kita mau cakap? Nanti yang 20 pun sama. Enta malak kalam. Balak entah dalam. Apa kita mau cakap ini adalah, sudah bulan Ramadan disuruh kita banyak-banyak beribadah. Ya, falyatafaddal, silakan. Siapa mau beribadah silakan. Siapa mau beribadah yang banyak sekali silakan. Siapa mau beribadah yang sedikit silakan. Yang penting solat tarawih, jangan tak solat. Ini yang 8 sibuk apa bergaduh dengan 20. Yang 20 sibuk bergaduh dengan yang 8. Tanya dia tu berapa rakaat? Oh Ustaz, saya 1 rakaat. Dia 1 rakaat pun tak buat. Hadza syaitan kabir. Minta maaf para jemaah sekalian. Minta maaf. Bulan Ramadan disuruh kita apa? Baca Quran. Ya, jangan kita apa? Tunggu bulan Ramadan barulah sibuk kita nak baca Quran. Habis Ramadan hilang baca Quran. Ini tidak mahu. Seharusnya apa? Baca Al-Quran tersebut. Ya, al-bait yutla alaihi al-Quran tataraha ahlus sama wa tatarazzal alaihi rahman atau kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Rumah yang dibacakan Al-Quran, ya, tataraha ahlus sama, dilihat oleh penghuni ahli langit. Ya, wa tatarazzal alaihi rahman, dan diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Dan seterusnya Nabi SAW jelaskan apa? Fa'alaikum bisunnatil khulafa'ur rasyidin al-mahdiin. Dan juga genggamlah kamu, ikutlah kamu ajaran yang diajarkan oleh khulafa'ur rasyidin al-mahdiin, yang dapat menunjukkan engkau jalan yang betul. Itu maksud al-mahdiin. Ini Nabi SAW telah pun berpesan kepada kita 1441 tahun yang dulu. Berarti apa? Nabi sudah boleh, Nabi foresee, ya, something is going to happen to this ummah. Ya, ini cakap begini, ini cakap begini, ini cakap begini, menyalahkan antara satu dengan lain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, sampai bagaimana ulama musuhnya dengan ulama, ustaz musuhnya dengan ustaz. Minta maaf lah para jemaah sekalian. Businessman businesswoman musuhnya dengan businesswoman. Tukang masak chef musuhnya dengan chef juga. Wala haula wala quwata illa billah. Kenapalah tak boleh jadi orang yang baik? Ya, kenapalah tak boleh? Ya, kadang-kala minta maaf lah para jemaah sekalian. Orang itu jual nasi lemak, kita pun jual nasi lemak, tapi kenapa nasi lemak dia laku, kita punya nasi lemak tak laku? Oh, ini mesti dia adalah pakai barang. Dah dia buat bomoh pula. Allahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Maka
Ni ajaran Nabi SAW. Cubalah kita mulakan dari sekarang para jemaah sekalian. Ya, kita mulakan dari saya menasihatkan diri saya juga dan kepada semua para jemaah yang menyaksikan pengajian saya ni secara live streaming, kita nasihatkan sama-sama diri kita. Ya. Sepanjang satu hari ini, dari terbit matahari sampai terbenam matahari, berapa banyak kesalahan yang kita buat kepada Allah, dan berapa banyak kesalahan yang kita buat kepada manusia, dan berapa banyak kesalahan kita buat pada diri kita sendiri. Cuba buat correction. Please do correction. Yeah. How many sins that you have performed from sunrise until sunset? How many sins that you have performed to Allah, perform to other human being, and perform to yourself? Please sit down for 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes. Please close your eyes and think about this. Kalau kita merasakan, if you think you have a lot of guiltiness to Allah Subhanahu wa taala, please taubat from now. Make taubah, istighfar to Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ada buat salah dengan sama manusia, pergi jumpa itu orang, pergi jumpa, seek forgiveness from him. Dan kalau kita ada buat salah kepada diri kita sendiri, maka jangan ulang lagi perkara tersebut. Jangan kita ulang lagi perkara tersebut, agar supaya apa? Diri kita selamat. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkatkan kehidupan kita dan ampunkan semua dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima semua taubat kita. Amin, Allahumma amin. Baik, bab yang memperjelaskan tentang Al-Mu'tasim Billah, Abu Ishaq Muhammad Ar-Rashid, ya, kita dah mula dah sedikit, ya, nanti insya-Allah pada minggu hadapan kita akan sambung lagi tentang bab Al-Mu'tasim Billah ini insya-Allah. Sebelum saya akhiri, ya, sekali lagi saya mohon maaf kepada semua para jemaah sekalian sekiranya dalam penyampaian kuliah saya ini ada terkasar bahasa dan sebagainya. Mohon maaf sebesar-besarnya, dan sama-sama kita berdoa kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan Allah Ta'ala berkatkan kita di bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan semua dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala angkat wabak penyakit COVID-19 atau coronavirus ini, dan mudah-mudahan Allah kembalikan keamanan, ketenangan, ketenteraman ke atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini. Dan juga kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala selamatkan Masjidil Haram, selamatkan Masjid Nabawi, selamatkan Masjidil Aqsa yang ada di bumi Palestin, dan juga selamatkan para alim ulama kita yang ada di tanah air kita ataupun yang ada di negara-negara yang lain, seperti guru kami Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, juga guru-guru kami yang lain iaitu Habib Ali Mashhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh yang berada di bumi Hadramut, kota Tarim. Ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Kita jumpa pada minggu hadapan insya-Allah, dan besok hari Khamis malam Jumaat insya-Allah. Jangan lupa para jemaah sekalian, insya-Allah besok hari Khamis malam Jumaat pada jam 8 tepat insya-Allah saya akan mulakan majlis ratib Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, dan juga saya akan membaca kitab Sabilal Muhtadin, kitab fikih yang dikarang oleh Imam Muhammad Syekhuna Muhammad Arsyad Al-Banjari rahimallahu taala, dan juga saya akan membaca kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya Imaniyah, ataupun kita kenali dengan kitab Nasihat Agama dan Wasiat Iman karangan Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Dan juga insya-Allah penutup daripada pengajian tersebut saya akan membaca wirid yang telah disusun oleh Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, iaitu di dalam kitab Khulasatul Madad, ya, wirid pada malam Jumaat insya-Allah, ya, wirid pada malam Jumaat di dalam kitab Khulasatul Madad, ya, yang disusun oleh Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Sekian dulu para jemaah sekalian, terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.